Wide angle lah. Okay, macam itulah. Memang teruk betul bila aku buat review phone kan. Assalamualaikum and hi guys, welcome back to another episode of Tech Review. And kali ni Fik nak kongsikan dengan korang tentang sebuah device yang baru saja sampai ke Malaysia dalam beberapa seminggu ni seminggu dua ni. And ini yang korang boleh nampak ialah sebuah device atau kita panggil smartphone daripada Realme. So ini bukan sebarang device, tapi bagi Fik inilah device smartphone budget untuk tahun 2020 yang korang at least kena ada lah. So macam Fik, bila bercerita tentang budget smartphone ni sepatutnya dia harga dia sekitar 800 ke 850 dan ke bawah. So kalau lebih beyond than that, so basically itu bukanlah budget smartphone. So bila bercerita tentang budget smartphone, ada beberapa benda yang Fik selalu akan pandang benda tu. Yang pertama adalah dia punya sistem ataupun dia punya keupayaan orang panggil, which is yang kalau macam case Realme sekarang ni, Realme 5S kita menggunakan Snapdragon 665. Kedua, Fik akan tengok bahagian kamera dia. Okay, kamera dia kalau kau nampak kat sini ni 48 megapiksel. So macam Fik bila kita orang shooting, kita orang ambil behind the scene, kita orang nak ambil gambar selfie, nak ambil gambar makanan. So kamera dia memang sangat bagus sebab dia ada beberapa ciri. Okay, kejap lagi Fik akan kongsikan. And of course design jangan lupa. Sebab korang beli phone, korang pegang benda tu, mesti korang nak tengok design dia kan. Tak nak terlalu besar, tak nak terlalu kecil, nak cantik. Dan satu benda yang ramai orang terlepas pandang tapi bagi Fik is really important, especially bila korang buat business, adalah keupayaan bateri dia. Macam ni menggunakan 5000 mAh bateri. So kita tengok apa yang ada kat dalam sini. So kita ada Realme. So kat sini kita ada smartphone dia. So ini charger dia. So ini kabel dia. Besar lah. Oh, buka ni. So untuk smartphone Realme 5S ni, dia masih menggunakan USB kabel ni, okay? Okay, ini pin dia. Pin dia kalau kau nak tukar SIM card ke apa, kalau tak benda lah ni kau kena cocok lah Tapi yang bestnya dia orang sertakan dengan free casing transparent. Ni tak ada orang baca lah. Ni basically dia orang punya warranty, dia orang punya dia orang punya benda-benda ni lah yang kau tahulah, yang kau takkan baca punya. Okay, so straightforward kita tengok apa ada kat dalam phone ni. Okay, so yang ada kat sekarang ni adalah dekat tangan Fik adalah warna merah. So Fik suka nak something shining lah Selalu dah bosan macam Fik ada Realme yang nombor 2 tak silap. Okay, kita ada satu phone Realme, dia flat kosong, tapi yang kali ni warna merah. Fik pilih warna merah sebab nampak macam ruby lah macam colour. Kau boleh nampak design ni dia lebih ke arah, dia cak jari aku pula tidak. Okay. Okay. So kau boleh nampak macam dia ada detail-detail diamond dia lah kalau kau nampak diamond. Okay, so ini adalah casing dia normal. Kalau korang nak, korang masuk je lah. So macam ni. Tapi kalau Fik nampak kat kedai Realme, dia ada pelbagai jenis casing. Ada yang tak ada transparent, ada colour macam ni. So bila korang letak casing dia macam ni. Tapi Fik rasa design dia cantik. Dah tak payah pakai casing. Cuma kalau korang nak lebih selamat, pakailah casing. So ini biasalah korang tak reti juga, tak tahulah. Cocok, charge. Dia punya charging port dia kat bawah sini. Biasalah, sebab ada orang tak reti kan, tunjuklah. Okay, so ini macam biasa bila korang nak tukar korang punya SIM card, cocok. Betul? Apa yang bestnya, phone ni adalah dual SIM card. Ada SIM card. So basically sebenarnya aku dah buka dah phone ni, sebenarnya dah pakai. Yelah, kita nak review tapi kenalah cuba dulu kan phone ni bagus ke tak. Macam ni aku pakailah DZ, aku punya phone. And then korang boleh pasang the second SIM card. Yang ni yang paling besar lah. So masuk je kat sini. Oops. Okay, aku nak kongsikan satu benda. Selalunya orang bertanya bila kita dah ada smartphone yang lain kan, bila kita nak pindahkan data ke smartphone baru, so ramai tanya, perlu ke aku backup ataupun perlu ke aku simpan ke export benda tu then transfer ke sini? So jawapan dia sangat simple. Untuk Realme 5S ni, dia ada satu kemudahan di mana kita bagi clone phone. So korang ada satu device,
Korang just download dia punya clone phone, dekat sini dah built in. So korang just transfer benda ni, dan automatic phone yang baru ni akan jadi macam phone lama. Maksudnya data, gambar, video, tak kisahlah, semua ada di sini. Termasuklah korang boleh clone korang punya SIM card style kan. Okay, so bila cakap pasal bateri 5000 mAh ni, sejujurnya kalau korang main game macam main PUBG and then korang reply WhatsApp, buat video sikit, insyaAllah bateri tu tahan lama. Bukanlah maksudnya tak habis, dia akan habis juga, tapi untuk sehari tu just nice lah. Okay, kalau untuk kamera pula macam korang nampak, sekejap cantik sikit kan, masuk kamera. Okay, macam korang nampak kat sini, okay, dia ada 1, 2, 3 dan 4. So, kamera biasa adalah 48 megapiksel. Diorang juga adalah format-format lain macam panorama, dia ada makro, dia ada, yang paling bestnya dia ada super wide angle. So, kalau korang nak ambil pemandangan, korang nak ambil gambar-gambar yang memerlukan ruang yang besar, kalau dari segi technical kamera kita akan cakap pasal wide angle lens kan, so dia ada benda tu, so tak ada masalah. So untuk harga dia pula, okay, harga dia tak mahal, sekitar dalam 750 sehingga 800 ringgit lah. So korang boleh pergi kat mana-mana online shopping kat luar sana, ataupun korang boleh pergi pergi ke Realme untuk dapatkan phone ni. So ramai yang tanya, betul ke Fik ni selalu review benda-benda tech kan, benda ni bagus ke? Okay, so Fik sebenarnya dah pun gunakan phone ni, tapi for the sake of nak tunjuk apa panggil, nak tunjuk yang unboxing kan, so kita letak balik dalam kotak. Okay, so untuk bagusnya phone ni, okay, Fik nak sharekan sikit. Korang boleh pilih beberapa cara untuk unlock. Yang pertama, korang boleh gunakan yang belakang ni lah, thumbprint. Okay, kedua, korang boleh gunakan macam ni, old school, play password. Ketiga, korang boleh buat face unlock system, di mana features lah, di mana korang just tengok kat kamera, dia akan detect and then dia akan unlock. So ada pelbagai cara untuk unlock phone ni. So macam Fik cakap, Fik dah gunakan benda ni. So Fik bukanlah review barang tu sesaja je kan. Tak, sebenarnya kita dah guna. Ada message masuk. Okay, so macam ni, ni kita punya kamera. So contoh ringtone lah. So macam korang boleh nampak, so dia ada macam pelbagai, ada video. Tak tahu korang boleh nampak ke tak kan, tapi korang nampak lah Okay, so korang boleh kat sini, korang boleh pergi ke HDR. Dia ada HDR format, dia ada super wide angle lah. Okay, macam tu lah. Memang teruk betul bila aku buat review phone kan. So basically korang boleh nampak sendiri yang memang aku dah guna, macam Fik memang dah guna. Kita bukanlah sahaja cakap benda ni bagus tak bagus, tapi personally bagi Fik, untuk phone budget, InsyaAllah and Alhamdulillah, Fik sangat berpuas hati, and insyaAllah dia akan tahan lama lah. So Fik rasa boleh tahan for the next 2-3 years lah, tak ada masalah benda tu. So macam Fik biasa gunakan adalah social media dan juga replying WhatsApp and of course calendar meetings. So kalau korang tengah mencari smartphone budget sekitar RM800 ataupun ke bawah, korang mungkin boleh consider Realme 5S. So ini adalah review jujur, bukanlah nak kipas diorang ke apa. So hopefully you guys boleh pergi ke kedai ataupun boleh cuba sendiri, and you guys can decide whether you guys like it or not. That's all for this week, and hopefully you guys like it. And if you guys do, please subscribe, like, comment this video, and hopefully to see you guys again next week. Bye bye.